Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat tengah hari. Jam menunjukkan 12.30 tengah hari. Dan hari ini adalah uh, hari ke-2 Ramadan. Okey. Semua berpuasa ke korang ada geng plastik hitam? Elakkan, jangan, jangan. Apa-apa pun kita kena ada tenaga, kita kena energi untuk uh, meneruskan kehidupan kita seharian. Alright. Tapi sebelum tu nak minta korang kongsikan dulu boleh tak? Sesi perkongsian kita hari ini apa yang best tentang saham bursa? Adakah dengan RM1000 memodalkan RM1000 kita boleh beli saham-saham bursa? Ada orang kata gila apa kan. Mana boleh start? Ha, siapa cakap? Ada cara dia. Okay so saya akan tunjukkan kepada anda dan pada masa sama ada orang tanya boleh ke dengan lima ratus untuk kita beli saham-saham bursa? Boleh. Siapa cakap tak boleh? Aa, tapi anda kena cari saham-saham yang bagus, yang berkualiti. Contoh-contohnya saya akan cerita sekejap lagi. Boleh. Aa, tapi sebelum tu nak minta anda kongsikan share dulu video saya ni. Aa, Waalaikumsalam Nur Hafizah. Kita ada Ahmad Bakhori, kita ada Muhammad Assalamualaikum Waalaikumsalam. Kita ada Januzas, Waalaikumsalam. Yes, kita ada Amin, kita ada Jomi. Hi guys, how are you guys? Selamat berpuasa dua Ramadan. Hari ini kita bersama lagi. InsyaAllah hari yang penuh mulia hari ini. Mungkin kita dapat sesuatu, kita dapat belajar sesuatu. Okay, saya nak bertanya kepada anda. Okay, dekat skrin saya ni, ada satu saham bursa yang harga dia sekarang adalah 16 sen guys. Okay tapi sebelum tu, sebelum kita bermula sebelum kita bermula, kita kena tahu satu perkara uh, ramai trader-trader, pelabur-pelabur baru dia lebih <coughs> dia lebih suka melabur dengan saham-saham yang tak ada momentum, yang tak ada kekuatan untuk naik ke atas. Contoh tak ada jerung kita nampak volume yang kuat, yang strong kenapa anda mencari saham-saham sebegitu sedangkan saham-saham yang murah, yang ada momentum tapi anda tak tahu nak menilai, nak mencari. So hari ini kita akan kupas, kita akan cuba berikan satu pendedahan baru kepada anda supaya anda tidak uh, melakukan perkara yang sama berulang-ulang dan berulang kali. Alright, so kita tak nak macam tu. So apa yang kita nak tahu hari ini, adakah dengan modal rm ringgit boleh melabur saham bursa. Jika modal dengan rm ringgit kita boleh melabur dengan saham, kita boleh melabur saham bursa. Okey, ramai di kalangan kita, diorang orang masih um, tak ada tak ada orang kata pendedahan awal tentang ni. Ada yang kata, "Ya Allah Hanif, rm ringgit saya tak mampulah Hanif." Saya memang tak mampu. Okey, kalau tak mampu saya bertanya kepada anda. Anda ada lima ratus tak? Anda ada lima ratus tak? Ha. yang orang kata jenis saya lah. Jenis saya bukan saya kata saya tak berkemampuan. Alhamdulillah rezeki mungkin saya bermodalkan lima ratus terlebih dahulu. Mungkin di kalangan anda ada seribu ringgit. It's up to you. So hari ni kita nak bincangkan saham-saham yang boleh kita miliki dengan modal yang rendah lima ratus mungkin ataupun kita boleh cerita dekat sini ataupun kita boleh cerita dekat sini tiga um, ratus ringgit mungkin. Okey. Ini yang paling paling minimum sebenarnya tak tak masuk akal lah. Ha, tak masuk akal sebab saham-saham bursa untuk kita invest, untuk kita melabur sebaik-baiknya awak ada seribu ringgit sebaik-baiknya. Ha, seperti saranan di NK lah. Tapi kalau anda betul-betul tak ada seribu anda boleh bermula dengan 500 tapi ingat, belajar terlebih dahulu, fahamkan dulu macam mana pergerakan saham baru anda melabur. Dalam pada masa sama, anda boleh kumpul lagi modal untuk tambah modal anda dalam pelaburan nanti. Anda ada RM10,000 ke RM20,000 ke RM100,000 duit banyak sangat tapi ilmu tak ada tetap akan hangus, tetap akan habis dia anda semua. Okey, saya tak nak anda menghabiskan, tak nak anda buat satu pembaziran kerana apa? Duit susah nak cari. Ha, tapi ilmu ni senang nak cari. Cuma kita je nak cari ilmu tu yang betul ataupun tidak. Okey, now saya nak bertanya kepada anda di sini. Siapa ada RM300 kat sini? Waalaikumsalam kawan-kawan kita. Ha, oh, ramainya. Ha. Siapa ada RM300 hari ini? siapa RM300 dekat sini? Ha, ramai yang ada RM300. Siapa ada RM500 dekat sini? Ha, tulis kat bawah. Hanif saya ada RM300. Hanif saya ada RM500. Hanif saya ada RM1000. Saya nak tahu kemampuan anda sebagai pelabur-pelabur baru. So, bila anda ada satu modal RM300, RM500 atau RM1000, dalam pada masa sama kita tahu, kita tahu nak cater. Cater ni kita tahu nak uh, nak belai anda dengan berikan input-input ataupun info-info saham-saham yang berpotensi walaupun ianya murah. Ha, kita tak nak anda buat satu pembaziran walaupun anda ada seribu, anda ada dua ribu tapi tak berguna juga kalau awak tak ada ilmu. Alright, okay kat sini ada yang tiga ratus, ada yang lima ratus, ada yang seribu. Okay, semua ada modal masing-masing betul? Alright. Bila kita dah nampak awak dah ada modal RM300, RM500 dan RM1,000, apa yang anda boleh belajar dekat sini first step. Yang pertamanya awak kena tahu pergerakan carta. Okay, Hanif kenapa awak sentiasa ulang benda yang sama setiap hari Isnin setiap minggu. Kerana apa? Ramai yang tak ikuti video saya, maknanya saya akan buat sedikit recall, saya akan buat sedikit flashback sebelum kita masuk topik seterusnya. Okey. Ha, sebab ramai yang baru yang join, yang tak tahu menahu, tiba-tiba first time tengok muka saya. Macam hari itulah. First time tengok muka saya, patut kata saya sembang gari. Ah ha, tapi tak apa. So hari ini kita saya ulang sedikit introduction 5 ke 10 minit macam tu sebelum kita masuk topik yang lebih mendalam lagi. Alright. Sebelum kita awak dah ada modal, sebelum kita bermula untuk melabur, awak kena pastikan saham-saham yang awak nak beli tu ada momentum berpotensi untuk naik. Apa yang maksud momentum? Kita nampak volume naik, ada jerung dan sebagainya, kita tengok trend dan sebagainya, kita tengok beberapa zone rejection Aa, tempat rezon, apakah dia masuk zone rejection Aa, itu tempat dia berehat sejak lagi kita tengok tempat dia berehat dan sebagainya awak kena tahu semua tu baru awak boleh tekan button buy baru awak boleh tekan button beli baru awak tekan butang beli kalau awak tak tahu semua tu awak main tekan je ikut orang Aa, sampai bila pun lepas tu panik jual lepas tu rugi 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 dan salahkan salahkan orang Aa, mula menyalahkan sifu-sifu yang ada Dia tak nak macam tu. Okay. Okay, kat sini ada salah satu contoh saya nak berikan kepada anda. Thank you kepada adik Daniel. Okay, klik saya. Daniel ni dia specialist on bursa, sang-sang bursa. Okay, dia dengan Cikgu Masi. Mereka orang memang specialist. Uh, dan masa sama, Daniel juga dia specialist on uh, strategi untuk global juga. Okay. Sangat muda tapi very, yang very powerful lah. Okay, ilmu dia memang power. Dia salah seorang MSDA uh, MSTA holder yang the best student MSTA untuk uh, dua tahun lepas tak silap saya. Power gila dia. <laughs> okay. Now, saya nak, saya nak uh, kongsi sedikit kepada anda. Saham yang kita lihat sekarang ni, harga dia yang terkini adalah Sekejap eh, saya tengok balik. Harga yang terkini adalah berapa ni? 016 16 sen eh, 16 sen. Satu unit, sekarang harga dia 16 sen. Saya nak tanya kepada korang. Satu lot bersamaan dengan 100 unit, betul? So, satu lot saham ni bersamaan dengan RM16. 10 lot bersamaan dengan RM160. 100 lot bersamaan dengan RM1,600 ringgit. Ini naik dah naik kat sini lah. Okay, kalau ikutkan price dia dah tinggi. Okay, kalau ikutkan price dia sekarang dah ting, dah tinggi. Dia dah duduk dekat zon yang sepatutnya dia, du, dia duduk. Okay, saya naikkan tinggi sikit. Okay. Dia dah duduk dekat sepatut zon, dekat, dekat zon yang sepatutnya dia, du, dia duduk. Okay, sekejap lah. Saya tukarkan. Oh, dia tukar warna merah semua lah. Okay, tak apa sebelum ni Okay sebelum ni kenaikan dia daripada sebelum ni saya tak tengok saya tarik jap 126% okay sekejap Kita nak cari saham-saham sebegini guys Okay kita nak cari saham-saham sebegini okay, dalam masa Dalam masa tak sampai 17 Mac hari ni 4 April tak sampai 2 minggu Tak sampai 2 minggu guys tak sampai dua minggu, kenaikan dia 128%. Bermakna modal yang anda perlukan sebelum ni, modal yang anda perlukan sebelum ni, kalau ikutkan eh, kalau ikutkan 0.07 sen setengah guys. Eh, le murah. 0.07 sen setengah, kalau 100 unit, 0.07 sen setengah. RM75 okay, RM750 Sebelum ni Sebelum ni harga dia Yang kalau kita lihat kat sini Okay 70 Eh 7 sen setengah je Sebelum ni 7 sen setengah Okay Sebelum 7 sen setengah Dan hari ini harga dia 16 sen Bermakna kenaikan dia 128% Dalam masa tak sampai 3 minggu tak sampai tiga minggu. Kalau kita ikutkan satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sepuluh, dua belas, tiga belas. Dua minggu. Hmm. Dalam masa dua minggu kenaikan dia seratus dua puluh lapan persen. Okey. Saya nak tanya kepada anda. Saya nak tanya kepada anda. Kriteria-kriteria saham-saham yang bagus, saham-saham yang ada momentum kenaikan yang tinggi, apa yang kita perlu tahu? Saya zoom besar sikit. Apa yang kita perlu tahu? Siapa boleh jawab soalan saya? Ha. Apa yang perlu kita tahu? Hafiz Jaafar, inilah orang Melayu saya kata. Orang Melayu ni dia jenis malas. saya, saya sanggup cakap bangsa saya sendiri malas. Sebab apa? Salah seorang seperti Hafiz Jaafar. Ilmu yang diberikan secara percuma yang kita nak berikan secara percuma tentang bursa, dia bagi cerita 7 ke ribu. Tak kira nak subscribe itu ini guys, kita guna free je trading view. Kan? Adakah saya minta bayaran kepada anda? Adakah didik ingin minta bayaran kepada anda? Tidak bukan? Apa masalah anda sebenarnya? Saya kata, ah, manusia kalau tak ada erti nak belajar, suka cari kesalahan, salah seorang dia seperti dia ni lah elakkan guys. Jadi manusia seperti ini. Okay. That's it. Okay. Bagus. Firdaus kata uptrend. Okay. Fitri Abdul Rahman kata volume yang besar. Selain pada tu apa yang kita nampak? Ha, selain pada tu apa yang kita nak nampak? Okay. Kita perlu tahu selain pada uptrend, selain kita nampak volume, kita nampak dekat bawah ni apa? Siapa ingat lagi kat bawah ni apa? Ah, ha, ni dah masuk advance dah ni. Ha, kita masuk kat bawah ni apa? Kat bawah ni apa guys? Kita ada apa? Ha, korang nampak kat bawah ni? Ha, nampak ni bawah ni? Yang saya line ni. Kenapa dia cucuk dia pergi? Ini adalah apa? Siapa tahu? Siapa tahu ini adalah apa bawah ni? Garisan merah ni apa? Saya tukar putih eh. Saya tukar garisan putih. <coughs> saya tukar putih. Ha, ni garisan putih ni. Ha, yang kat sini. Ni apa? Apa garisan putih ni? Yes. Base. Support. Pandai korang. Good job. Bila dah ada lantai, bila dah ada base, bila dia masuk base, ha, itu adalah satu signal ataupun satu uh, kunci dengan mangga yang diberikan tinggal kita nak buka je guys. Ha, pandai. Syafirul kata strong support. Fizuan pun kata strong support. Bagus. Good job. Nampak tak? Bila dia tak boleh nak pecah ke bawah strong support ni dan dia terus melantun ke atas dalam pada masa yang sama kita nampak apa? Kita nampak vo, volume yang sangat ting tinggi. Volume yang sangat bagus. Volume yang yang sangat-sangat orang kata wow gila kan? Gila kan? Volume yang banyak kan kat sini? Ha, nampak yang volume? Banyak kan? Volume. Kan? Berbanding kat sini. Kat sini jerung masuk tapi jerung keluar. Halus dia keluar. Dan pada masa sama Uh, dia ada trap dia, dia drop, lepas tu dia touch dekat base, dia touch dekat support, dia touch dekat lantai, dia sentuh lantai, dia sentuh base, dia terus buat kenaikan. Dan kita nampak kat sini jerung dah mula lang, dah mulakan langkah dia. Uh, itu yang kita ingin tahu guys. Dalam 96 saham selalu dia ingin cakap apa? Datuk cakap apa? Volume. Inilah volume. Kita nampak jerung. Jerung adalah dalam volume. Lepas tu kita nampak uptrend. Tapi kat sini Hanif ni downtrend Hanif. Ha, macam mana kita nak beli guys? Kita nak beli tak semestinya kita boleh cari saham-saham yang uptrend sahaja Kita boleh cari saham-saham downtrend Contoh, bila saham-saham downtrend, dia dah berehat dekat bawah macam ni Dia berehat dekat bawah macam ni saya tandakan kan? Ha, sebegini Then you guys boleh cari setup buy, korang boleh cari peluang untuk beli saham tersebut Dekat mana TP dia? Ingat lagi tak minggu lepas saya ajar macam mana kita nak TP, nak take profit kita nak ambil keuntungan. Keuntungan kita berdasarkan pada apa? Siapa tahu? Siapa tahu? Keuntungan kita berdasarkan kepada apa? Ha, berdasarkan kepada apa? Hmm. Ni lagi seorang. Hai kesian saya tengok. Budak tadika pun boleh kaji cat naik. Cari ah cat yang belum naik. Kadang saya kesian tengok diorang ni. Sekarang kita tengah tengok cat yang belum naik lah ni. Ha, cat tengah downtrend lah ni. Saya tengah tunjuk cat downtrend ni. Kita tengah cerita kan daripada mula. Bila on to tua cakap, jangan nyam, menyampuk. Tengok daripada awal. Okay? Ha. Kalau tengok daripada awal, awak akan faham. Lepas tu, tengok video-video saya yang lepas. Pulang puasa ni, ramai betul lah haters-haters ni. Pelik kan korang ni. Lain kali, tengok video lepas. Ya... Yeah? Ha. Yes, Rokia betul. Resistance sebelum ni. Su betul. Okay, Fitz. Fizwan pun kata near support become resistant. Ataupun Wani kata resistant terbaru. Saiful Syari kata resistant. Yes. Pandai pun. Bila kita cari resistant yang terdekat, itu adalah kita punya take profit. Itu adalah kita punya nak cari keun, uh, nak ambil keuntungan dia. Okay, contoh kalau kita cerita dekat sini, yang sebelum ni, Alright, dia dah naik ke pecah resisten di sini. Ya, eh, saya lukis eh. Okay, dia dah pecah resisten kat sini. So, kat sini awak boleh ambil TP pertama ataupun take profit pertama, keuntungan pertama. Sekiranya dia pecah lagi, awak boleh cari TP kedua ataupun take profit kedua. Okay, dan seterusnya awak boleh cari support become resistant uh, ataupun halangan pertama dia kat sini. Aa, kat sini awak boleh cari dan kat seterus last kalau dia pergi pun kat sini maksimum resistance kat sini. Anda jenis trader yang macam mana? Berani ambil risiko. Kalau anda berani ambil risiko anda boleh hold. Boleh pegang. Kalau anda jenis cukuplah dua tiga hari ni percentage kenaikan daripada berapa ke berapa daripada base dia pergi kepada resistance dua puluh empat persen guys. Dua puluh tiga persen. Dalam masa tiga hari. Satu, dua, tiga. Dalam masa tiga hari saja 23% untuk sampai first resistant ataupun first TP. Rezeki lah tu. Kan dalam masa tiga hari awak dapat 23% which mean that's good, bagus. Bermakna kalau beli masa dekat bawah dan dia dah pergi kepada resistant seterusnya daripada bawah ni dalam masa tak sampai dua minggu dia naik sehingga 128%. 128% banyak gila kan. Alright sebab apa dia berehat kat sini? Sebab sebelah kiri ni ada apa guys? Sebelah kiri ni kita ada support become resistant. Dalam pada sama sebelah kiri ni pun kita ada support become resist resistant iaitu fresh zone. Nampak ni sebelah kiri. Uh, fresh zone ataupun yang belum disentuh lagi. Bermakna dia akan touch dan dia akan buat pembetulan. <laughs> correction. Pembetulan. Dia akan buat correction. Dia akan berehat sekejap. Okay, dia akan berehat sekejap. Bila dia berehat sekejap, so peluang kita apa? Siapa tahu? bila dia turun kembali so apa peluang anda sebagai seorang trader siapa tahu ah ha, bila saham tu turun balik kan bila dia naik dia turun kan ingat tak saya cakap bila dia naik dia pasti akan turun bila dia turun dia pasti akan naik ah ha, so bila dia turun tu apa peluang kita ah ha, siapa tahu hmm Bukan haters, cerita bulan bintang, kesian budak baru. Memanglah budak baru, saya bermula daripada bawah. Najib, tengok video-video saya sebelum ni. Tengok video-video DNK sebelum ni. Jangan melata, tak baik. Okay? Kita tak cerita bulan bintang, kita cerita pada bawah. Fahamkan dulu. Alright? Ha, lain kali, orang tengah mengajar, jangan menyampuk. Dengar. right Okay, beli dengan harga diskaun. Betul tu, Su Solehamn bila dia jatuh, orang kata bila dia pull back, kita get ready untuk beli. Beli dengan harga diskaun. Uh, yes, pandai. Hazwan pun jawab betul. Beli dapat diskaun. Pull back, Fazlan jawab. Adakah bagus kita beli semasa dia di atas sekarang ni? Uh, contoh lah, ni contoh Contoh. Adakah bagus kita boleh beli semasa harga saham di atas? Anyone? Hmm. Boleh tak kita, kita bagus ke kita beli saham dekat atas ni? Uh, bila dah sampai resistant kan, dia dah sampai dekat base, dekat support become resistant uh, Bagus ke tak kita nak beli? Kan? Kita sebagai seorang trader kan, sebagai seorang trader yang bijak Sebagai seorang trader yang ada ilmu uh, Bagus tak kita beli? Sebaik-baiknya Yes, Cik Razin cakap Tunggu jatuh dan masuk bila ada confirmation Right, kita tak nak beli terlalu dekat atas tau. Ha, bahaya, bahaya sebab apa? Ha, bagus beli walau di atas sebab ha, ni bullish trend. Ha, Rafiq, bahaya ni. Awak kena apa? Kena relax dulu. Ha, sebab apa saya kata kena relax dulu? Ha, sebab Su, Su, Su Soleha dah menjawab dah. Tak bagus sebab kejar price. Ha, kalau ada breakout, ya yeah, you can buy. Kalau tak ada breakout, bah bahaya. Nah, sebab tu kita kena tunggu guys kena tunggu peluang yang ada. Jangan kejar price. Bila kita kejar price, risiko dia sangat tinggi. Kerugian yang anda sanggup tanggung, anda sanggup tanggung tak? Anda sanggup rugi tak? Manusia mana sanggup rugi kan? Cakap, jawab soalan saya. Trader-trader ha, baru ni nampak rugi sikit je, dia akan panik. Bila dia panik, dia akan cut loss. tiba tiba, boom, dia reverse balik. Ha, kita, tak cerita, kita tak nak kita tak nak, kita nak sebegitu kan. Kita nak masuk bila nampak setup, bila nampak setup yang sesuai dekat mana kita nak masuk, dekat mana kita nak keluar. Siapa ingat lagi? Kalau kita nak masuk, kita tunggu dia dekat mana. Ha, okay, ni saya nak buat disclaimer siap-siap eh Bukannya saranan untuk anda beli, untuk anda jual, tidak. Ini sesi pelajaran saja. Alright, ini sesi pelajaran saja. Okay. Kalau kita nak beli, dekat mana sepatut kita beli? Siapa boleh jawab soalan saya? Ha. Kan dia dekat pucuk dah ni kan? Nanti dekat resistant tu. Dia dah dekat support become resistant. Dekat sebelah kiri. Okay, support become resistant. Sebelum ni dia test. Okay, dia cuba test hari ni. Adakah dia akan terus break up? Ataupun dia akan berkonsolidate sekejap. Berkonsolidate. Dia akan berehat sekejap. Teruskan kenaikan. so, anda sebagai seorang trader. Okay. Apa tindakan anda sekarang? Kalau anda nampak sebegini. Okay, tengok volume. Tengok volume tengok volume kat bawah tengok volume kat bawah tengok candle tengok movement anda sebagai seorang trader anda sanggup buat apa uh, anda nak buat apa dengan keadaan ni hmm. ada yang cakap tunggu breakout yes ada yang kata beli dekat support yes good job ada dua jenis trader trader yang pertama iaitu breakout dia suka beli time breakout bermaksud Contoh, contoh eh, bermaksud dia sekarang dah breakout Okay, dia beli time dia breakout dan dia sanggup ambil risiko tersebut Dan TP pada next resistance ha, Ada yang trader dia sanggup tunggu pullback Tunggu dia buat reversal, tunggu dia rehat sekejap Dan dia meneruskan kenaikan Dan tunggu dekat atas, ada yang tunggu masuk kat sini ha, Dia tunggu dekat sini, maksudnya dia tunggu dekat base Ada setengah dia buat macam tu ada setengah trader dia sanggup buy on, break, break out. Ha, ni kita kata break up. Dia dah pecah resistant. Ha, ni kat sini dah pecah resistant. Kalau dah pecah resistant, ada dua ada dua jenis dia, dia macam saya, saya kata kan. Ha, first, buy on break out. Bila dia break out, dia buy. Dia tunggu dekat next resistant. Dia sanggup ambil risiko. Kalau dia rugi, dia sanggup tanggung kerugian dia sekiranya dia turun. Ha, ada jenis trader yang lagi satu Buy on dip Tunggu dia buat pullback Dan dia naik semula uh, Faham tak ni? Dekat sini dia buat apa ni? Siapa tahu? Dekat sini dia buat apa? Dekat sini dia buat apa? Dekat sini dia buat apa? Seronok belajar sambusa ni Sebab dia slow and steady Dia tak laju Dia relax, santai Dia tak macam global Global laju hmm. Hmm. Daniel cakap Takut bull trap je uh, nampak dia dah fikir ke depan dulu bermaksud dia on standby buy on dip uh, sebab tu saya kata trader ada dua jenis dia suka buy on breakout dia suka buy on dip buy on dip ni beli dekat support bila buy on breakout dia sanggup ambil risiko untuk dia rugi uh, okay itu strategi buy on breakout Alright, faham. Good job, bagus. Okay, sekarang dia, masa sebelum ni tengah berehat, tengah berehat pandai. Okay, yang box saya lukis ni dia tengah berehat dan dia kumpul tenaga dan meneruskan kena ikan. Ha, ingat lagi tak saya kata semalam? Bukan semalam, sorry. Hari, hari apa? Hari Jumaat silap saya. Hari Jumaat. Yang kita cerita pasal volume. Bila kita nampak volume makin menaik macam ni kan? Uh, ha, volume naik maknanya dia akan teruskan kenaikan. Dia dah berehat, dia dah naik, dia buat base dan dia sambung kenaikan dia. Adakah dia naik kat sini? Kat sini awak tengok volume eh. Tengok volume yang sini, yang volume 22 March dengan volume 1 April. Tengok volume dia. Lepas awak tengok pula volume 23 March dengan volume 4 April. Lepas awak tengok candle dia. Adakah dia boleh sampai kat sini? Adakah dia boleh sampai kat situ? Haa. <coughs> Boleh sampai tak agak-agak? Siapa tahu? Boleh sampai ke agak-agak? Tengok volume. Tengok volume. Ha, boleh sampai tak agak-agak? Apa yang saya boleh katakan kat sini, ianya sama seperti yang sebelum ini. Hmm. Tengok sejarah sebelum ni. Eh, tengok sejarah sebelum ni, tengok sejarah sebelum ni masa dia naik. Tengok sejarah sebelum ni masa dia naik. Tengok sejarah sebelum ni. Kan? Volume dia comel. Lepas tu volume dia makin besar. Lepas tu dia naik. Sama juga kat sini. Volume dia comel. Okay, volume dia comel. Lepas tu kat sini pun besar. Ha. Anda rasa dia naik ke? Ataupun dia turun ke? Hmm. Ha. <laughs> Siapa kat sini sanggup rugi? Siapa kat sini sanggup rugi? Hanif, saya belajar saham ni, saya nak nak melabur saham ni, saya tak nak rugi. Ada tak orang macam tu? Boleh tak mengaku? Siapa kat sini? Hanif, saya belajar saham ni, saya sanggup tanggung rugi. Ha. Siapa kat sini? Tak sanggup tanggung rugi. Tak sanggup tanggung kerugian. Anyone? Siapa kat sini yang jadi pelabur kan? Investor ke? Ramai investor dia tak sanggup rugi. Dia tahu nak untung ke? Bila untung dia senyap lah. Bila rugi dia bising investor. Trader sama juga. Dia rugi, dia bising lah. Dia marah. Tapi untung dia senyap. Lepas tu dia rugi dia tak nak touch up balik. Dia tak nak perbetulkan balik kisah lapan ni. Kita tak nak macam tu. Okay? Pandai pun. Okay. Ada yang Nur Hafiza kata saya sanggup rugi. Aa, yang lain, siapa lagi sanggup rugi? Ingat, dalam pelaburan saham awak kena tahu untung dan rugi. Jangan ingat untung. Ha, sama dalam, dalam bisnes, dalam perniagaan. Ada untung, ada rugi. Kena terima kenyataan. Tapi kita kena tahu rugi nak minimalkan kerugian tu. Nak minimalkan kerugian. Maksudnya contoh. Contoh eh, contoh. Anda masuk dekat kosong beli contoh eh ni contoh saya kena bagi contoh nanti kan orang kata saya ni sembang kan ha. contoh contoh beli kat sini okey contoh sekiranya dia jatuh ha paras ah dekat bawah support ni ah ini kita panggil cut loss kat loss ni daripada kita rugi besar kita tutup dia tutup position tu daripada kita kerugian ber kerugian besar maksudnya dekat bawah ni ha, ni kat loss Okay ha, beli kat sini contoh kat loss kat sini bermakna kerugian yang anda sanggup terima pada hari seterus-seterusnya kalau dia jatuh kat bawah pun 14% Itu kerugian yang anda sanggup terima Kalau dia pecah support ni Cut loss lah Ah, ha, daripada korang hold Kalau dia pecah sampai bawah ni 44% Korang nak tunggu sampai bawah ni Banyak pun oh. Kalau modal korang 1000 contoh 1000 contoh eh Kalau 46% Haa tak tinggal nak ringgit 6 kan? Haa plus minus lah Kan RM540 ha, sorry Dengan 540 lah Bermakna anda rugi kat sini baru RM140 atau RM150 kat loss. Rugi je. Lepas tu relax santai cari setup baru. Faham? Ha, ini risiko bagi trader buy on breakout. Ha, ini contoh. Contoh. Kalau dia naik pula macam mana? ni kalau dia naik pula ni Ha, kalau dia naik awak beli dekat 0.16 sen. Tiba-tiba dia sampai dekat atas ni yang kita tandakan ni sampai kat sini keuntungan kita 18% 18% hmm 18% keuntungan ataupun kalau kau orang rasa manusia kan tamak Melayu kan tamak kan ha, macam bangsa saya lah saya sendiri lah saya sendiri tamak trader macam saya ni tamak saya suka tamak tamak ni maksudnya tak reti tutup profit awal tak reti tutup keuntungan awal macam saya saya eh ha, saya cakap diri saya eh ha, dia akan tunggu sampai sini Ha, sampai sini kalau dia pergi kat sini kalau ni kita cerita kalau ha, kalau dia tak pergi dia naik boom, dia terus terjun ambil je profit ambil je keuntungan yang sedia ah, sedia ada faham itu risiko trader yang perlu ambil anda kena tahu kerugian berapa kerugian yang anda sanggup terima dan berapa keuntungan yang anda inginkan kalau anda dah ada target kerugian saya saya tanggung saya sanggup 15% satu hari. Banyak sih 15%. Okay, 15% satu hari saya akan cut loss. Ataupun bergantung kepada support dan resistance. Awak buy on breakout, awak punya cut loss dekat support. Kalau awak buy on dip, contoh. Contoh awak beli dekat sini. Okay, contoh awak beli dekat sini. Contoh eh, misal lah kata. Contoh, kalau dia turun, dia turun sampai sini. Okay, dia turun sampai sini. Awak beli dekat sini. Bila dia pecah support je, korang cut loss. Bermakna korang punya kerugian tak banyak. Kerugian korang sikit je. Berapa persen daripada sini ke sini? Ha, 3 persen je. Ha, 3 persen. Okey lah tu. Rugi 3 persen kalau dia pecah support. Kan? Ha, ini adalah trading plan. Macam mana kita nak masuk, macam mana kita nak keluar mengikut strategi trader. Contoh, anda jenis swing trader buy on dip. Anda jenis guerrilla trader nak makan cepat ada dua boleh buy on dip boleh buy on breakout. Ah ha, so anda nilaikan diri anda anda jenis yang macam mana. Ha ingat jangan langgar trading plan. Ha, jangan langgar trading plan. Kalau awak langgar trading plan awak takkan dapat apa yang awak nak. Faham tak? maksudnya awak akan dapat kerugian dan awak tak akan dapat keuntungan. Awak kena tahu dekat mana awak nak masuk, dekat mana awak nak keluar. Ini yang saya cerita lebih mendalam. Ha. Sebab tu kita kena tahu kunci dia. Ha, mana nak masuk, mana nak keluar. Right. Faham tak? Clear tak setakat ni? Ni saya cerita tentang jenis trader dan macam mana kita nak beli dan dekat mana kita nak jual. Complete A to Z. Ha. Kalau korang tak faham, bahaya tu. Ha, sebab saya guna bahasa mudah je. Awak kena tahu base, tapak, lantai, support. Awak kena tahu ceiling, resistance, harga yang paling tinggi. All time high price. The breakout, tunggu kat mana. Third, Awak kena tahu volume. Jerung tu buat apa. Kena tahu trend dia. Trend tu kat mana. Downtrend ataupun uptrend. Kalau downtrend, dah, dah berehat belum? Time dia buat pullback belum? Dah buat reversal pattern belum? Ingat benda-benda ni. Jangan lupa. Support resistance adalah benda paling basic dalam bidang pelaburan saham. Kita tak nak cerita kayangan guys. Penat lah saya sembang sebelum ni. Saya cerita pasal support resistance. Kalau awak follow rules... Awak follow undang-undang trading, undang-undang pelaburan, saham ni, awak takkan rugi yang banyak. Bukan takkan rugi, awak takkan rugi yang banyak. Contoh, macam saya tunjuk dekat sini. Awak beli buy on dip, beli dekat support. The break support, awak baru rugi 3%. Berbanding kalau awak beli kat sini, beli kat support, contoh, the fly sampai kat sini. Keuntungan awak 33%. Awak bayangkan berapa persen keuntungan awak. Awak, awak sanggup rugi 3 persen tapi awak tunggu awak punya profit dekat 33 persen. Dekat resistance next resistance. Awak bayangkan kesabaran seorang trader itu penting. So kena tunggu dekat mana yang sepatutnya awak beli dekat mana yang sepatutnya awak ju, jual. Ha. Seronok tak? Belajar sesuatu tak sekarang? Siapa belajar sesuatu? Uh, ha, setakat ni boleh faham tak? Pergerakan saham macam mana kita nak ambil keuntungan, macam mana kita nak mengurangkan kerugian dan macam mana kita nak maksimalkan kita punya profit tu. Boleh dapat tak? Penjelasan saya mudah tak setakat ni? Semua boleh faham? Yang mana baru boleh saat saya nak tengok Siapa yang first time tengok muka saya Siapa yang first time tengok muka saya Boleh saya tahu tak ha. Siapa first time tengok muka saya Siapa first time join sesi ni ha. Saya nak buat survey sedikit Supaya saya tak terlalu sentuh mendalam sangat Kalau saya sentuh mendalam sangat Nanti ada yang confused Nanti ada yang keliru Yang tak dapat nak ikut ha. Kesian korang nanti yang baru-baru ni Okay Okay Right. So korang sebagai trader korang tahu kan Apa yang sepatutnya korang mula dulu uh, Lepas korang dah start Korang dah tahu apa yang korang patut mula Dan korang dah tahu apa pengakhiran dia Itu penting Ingat jangan gopoh gapah Nak entry, nak beli Saham tu Pastikan korang beli mengikut Trading plan yang sedia ada uh, Okay uh, Ramai yang baru-baru Uh, saya first time revolusi minda. Amin pun, Hasan pun kata saya first time. Uh, okay. Siapa lagi first time kat sini? Uh, dia kata dia scroll-scroll-scroll terjumpa revolusi. Uh, Puan Zara ni saya dah berkali-kali je. Lah. Uh, <laughs> ramai yang berkali-kali. Bukan Puan Zara je. Ramai lagi. Firdaus. Encik Syurenta Takaful. Saya ingat nama-nama korang ni semua. Uh, lagi, uh, apa, uh, Bahori. Uh, ramai kawan-kawan saya yang saya ingat balik. Malik. Ah, ha, roh, uh, siapa lagi Ya? Uh, Melinda, ramai lah. Uh, ramai gila yang follow saya setiap hari. Ramai gila. So, bila kita dapat macam ni, kita dah tahu lah. Okay? Ha. Okay, siapa nak lagi? Siapa nak lagi? Ah, uh, siapa nak lagi? Best kan? Seronok kan? Okay, tapi yang baru-baru ni, yang baru-baru ni korang dah daftar belum? Seminar menang saham bursa. Seminar menang saham bursa. Menang saham bursa. Ha, ni kelas advance tau. Ha, saya harap yang haters dua orang tadi tu Bukan haters lah eh ha, Yang dua orang tadi tu masuk lah ha, Sesi ni saham bursa ni Kelas advance 90% technical analysis Okay, D&K akan kongsikan advance ha, Tak adalah semang helio-helio yang korang cakap Helio-helio tu kan ha, Masuk dengar 16 dan 17 Okay, cerita pasal bursa je ha, Apa yang kita cerita hari ni pun Kita akan bawa masuk nanti dalam Topik seterusnya Alright, 8 pagi hingga 4 petang Bulan puasa yo kita buat Amal jari lah ha, Jangan lupa daftar Alright www.menangsaham.com Okay Ramai nak lagi Okay bagus Thank you kepada adik, adik Daniel juga Okay yang dia bagi stok ni HWGB Okay lepas tu kita tengok saham seterusnya ha, Siapa nak tengok lagi Saham seterusnya ha, Kita ambil lagi dalam 10 minit lagi Boleh Kita tengok eh ha, Ni adik Daniel juga bagi kat saya Hmm. Sam-sam bursa ni bagus sebenarnya. Eh. Oh, no eh. Ha. Ah. Wow. Ni baru listed ke ni? Maipo eh. <laughs> ni Maipo eh. Serius Maipo eh. Baru, baru listed ni. Ha, ah, baru listed lah saham ni. Wow, amazing. Okay guys, tengok kat sini. Thank you Adik Daniel. Okay, saham baru baru je masuk dalam pasaran bursa <laughs> SIAB holding berhad okey uh, kita tak nak tahulah dulu dia buat apa uh, tapi saya nak anda uh, tahu uh, okey Ahmad Amirul dia kata SIAB baru list tuan okey dia buat apa eh, Amirul boleh tak cerita sikit kat saya uh, dia buat dia buat dia buat apa eh company ni kan <laughs> Ni bila nak sembang pasal global stock pula? Alah, nantilah dulu Encik Suhaimi. Bagi saya cerita pasal bursa dulu. <laughs> ah, sebab bursa, kita nak pergi ke saham bursa kan? Ha, ah, kita cerita bursa dulu, nanti kita masuk global. Boleh? Ha, ah, besok lah kita masuk global separuh. Eh, besok kita masuk global separuh. Okay, SIAB baru list. Alright, okay. Macam kita tengok. Okay, apa yang kita nampak kat sini? ramai yang terjerat dekat atas, geng. Ramai yang terjerat dekat atas. Jerung dia buat trap Dia perangkap Sampai kat bawah 46% 47% Sorry 48% Dia dah bankrupt kan Orang-orang yang trader-trader baru Retailer-retailer Kemudian Dah orang-orang sesama Dia masuk balik <laughs> Hebat tak jerung buat kerja Sebab tu datuk cakap Ikut buntut je Ikut buntut jerung bila kita nak melabur saham ikut bentuk je, ikut bentuk jerung. Saham dia takkan naik suka-suka mencanak tinggi-tinggi tak? Lepas dia naik 2-3 hari, 4-5 hari ataupun 10 hari tu maksimum lah tu dia naik, dia akan berehat sekejap. Bila dia berehat, anda akan tahu. Okay, kita lupakan site semua sebelah sini. Yang sebelah sini semua kita lupakan. Ha, ini semua kita lupakan. Kita tengok candle yang sebelah sini. Kenapa saya kata tengok yang sebelah sini? Ini adalah saham baru baru list listed eh baru lah parking dekat dalam pasaran bursa anda tengok volume dia dekat bawah tengok volume dia dekat bawah jerung masuk jerung keluar sikit je lepas tu jerung masuk lagi dan hari ni pun jerung naik lagi apa tanda dia apa tanda dia siapa boleh jawab soalan saya apa tanda dia apa tanda dia gang? jangan tengok yang kuning eh Jangan tengok yang kuning eh Sebab dia tak ada sejarah lagi pun Kita tengok yang sebelah sini Daripada sini ke sini Apa tanda dia? Siapa ha, boleh jawab soalan saya? Apa tanda dia? Daripada sini ke sini Apa tanda dia? Jerung ada tu? Apa tanda dia? Siapa boleh jawab soalan saya? <laughs> Fiddles cakap bursa ni kalau IPO baru memang suka buat bull trap je tak juga Fidaus. Tak juga. Bergantung kepada saham. Ha, bergantung. Okay, bergantung. Ha, kan? Muhammad Suhaimi kata penan tu. Ha, okay. Ha, ada yang kata bullish ni. Nak teruskan kenaikan ni. Ha, jerung buka mulut. Wah, ni Crispin Benson ni macam biasa mancing ke. Kan? Selalu kalau kita nampak macam ni orang katakan ikan baru buka mulut. Ha, maksudnya kolam dah masuk. Oh, kolam masuk ikan maknanya. Ha, kolam ha, ikan dah buka mulut. Ha, maksudnya ikan dah start makan lah. Yes. Maksudnya jerung dah ada dekat dalam ni. Mereka dah lama rancang. Kita je yang? Kita je yang? <laughs> Anda je yang lalai. Okay? Ha, jerung dah lama merancang. Kita je yang lalai. Hmm, nampak tak? Hebat tak permainan dia? Bermakna jerung dah ada. Disclaimer siap-siap. Ini bukan saranan untuk anda membeli ataupun signal untuk anda beli saham ni tidak ini adalah sesi perkongsian sahaja. Jom kita kira. Satu unit saham harga dia sini 24 sen. Okey. Satu lot sama dengan RM ringgit 10 lot Harga dia oh, 240 kan Siapa ada 300 tadi? Kan kau kata 300 kan? Contoh Ni con Contoh ha, Kan? Lepas tu kalau 100 slot hmm. ada berapa ringgit? Belum ada berapa? Ha, 2,400 Ini kita cerita sekarang eh Kita cerita harga sekarang Adakah Hanif dia akan teruskan kenaikan dia Hanif? Wallahualam. Ha, saya tak tahu. <laughs> ha. Eh kalau nak naik pun naik kat mana? Ha. Gila kan tinggi kan kalau naik kat sini. Contoh. Contoh. okay kalau kita cerita contoh eh. Kalau dia break ke di atas 32%. Anda imagine atau bayangkan. Kalau anda ada RM3000 contoh. Ala cerita 300 lah, cerita 300. RM300 anda ada. Okay, kenaikan dia contoh 32%. Contoh keuntungan anda RM60. Ha, tapi tak adalah makan masa satu hari dia pergi ke atas kan. Mungkin berhari-hari, mungkin berminggu-minggu, mungkin berbulan-bulan. Saya tak tahu, Wallahualam. Ha, bergantung kepada pergerakan jerung saham tu sendiri. Ha. Okay. Ha, macam. Okay tak? Ya. Bila anda nampak saham-saham IPO, saham-saham baru ni, apa yang penting, korang kena tahu movement dia. Jangan masuk dulu. Trader yang bijak, sama-sama IPO dia takkan masuk dulu, kan? Kecuali anda jenis trader, -trader lama. Uh, all, all, um, jenis orang-orang lama. Orang lama ni, dia jenis scalping, kan? Modal besar, dia pump, dia ikut untuk jerung. Dan pada sama, dia pun jerung. Sampai dekat resisten pun dia jual. Dia jual. Lepas tu yang sangkut semua retailer. Yang sangkut semua pelabur-pelabur baru. Ha, uh, okay. Ha. Uh. Dah sana? Okay. Okay, dah azan dah kita. Ha, ini kita orang saya nak berjemaah lah ni kat ofis. Alright, besok kita sambung lagi boleh. Pukul 12.30 waktu yang sama. Ha, jangan lupa tau, korang daftar dekat www.menangsaham.com Ianya percuma saja selama 2 hari, 16 dan 17 April, kelas advance. Right? Bukan jual Elio. <laughs> okay, jom. Kita jemaah sama-sama lepas ni. Salam sayang daripada saya Hanif. Untuk anda kita jumpa pada esok hari 12.30. Jangan, jangan ketinggalan masuk sharp. Alright. Yang mana haters-haters tu bolehlah join sekali. Bantai saya, saya bantai balik. No problem. Okay. Salam sayang. Bye-bye. Selamat berpuasa semua. Nanti buka hantar makanan rumah saya tau. Bye.